Sekejap, di tengah roti. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pelajar-pelajar uh, EPJJ Ijazah Kejururawatan, kalau tak silap saya, daripada Fakulti Sains Kesihatan yang sudi meluangkan masa hari-hari Sabtu ini untuk hadir ke sesi basic LMS 302 Easy with Microsoft Word. Jadi sesi ini akan disampaikan oleh saya Puan Nurul Diana Binti Jasni. Boleh panggil saya Puan D. So untuk sesi ni saya cuba untuk habiskan dalam masa 2 jam ni just cantik aja. At least saya dapat sampaikan uh, a benda-benda ataupun perkara-perkara penting yang perlu anda tahu tentang penggunaan Microsoft Word dan juga template penulisan yang telah disediakan oleh uh, pihak UiTM. Uh, dan ini adalah copyright under Dr. Muhammad Zuli uh, Jaafar. Kalau kita anda pernah dengar orang mention uh, UITM thesis template, jadi hari ini saya cuba untuk bagi sedikit basic pendedahan kepada pelajar-pelajar. Okey, jadi kalau ada soalan, tak jadi, nak share screen, uh, tak sama dengan apa yang saya tunjuk ni ke, uh, boleh saja stopkan saya, nak bertanya di bahagian chat pun boleh. Uh, jadi sebab saya ada dua skrin jadi saya boleh nampak anda punya pertanyaan. So saya cuba slow-slow kalau ada yang rasa saya laju sangat ke just inform sajalah. Mungkin akan ada rakan-rakan yang tertinggal ke ada masalah tak sama disebabkan uh, orang kata uh, Microsoft Word anda mungkin version yang berbeza komputer anda punya setting juga berbeza jadi mungkin ada setengahnya tak dapat sama tu jadi mungkin nanti kemudian kita boleh try troubleshoot dia juga akan menyebabkan kemungkinan, uh, possibility kejadian-kejadian uh, itu berlaku okey, jadi untuk hari ini apa yang saya cuba sampaikan adalah modul satu PC setting jadi modul satu PC setting ini sangat penting uh, walaupun anda semua adalah pelajar degree Uh, semua semester berapa uh, Nawas? Semester satu, semester dua? Okay, semester lapan. Okey semester lapan. Dah start ke buat research proposal, writing semua dah start? Dah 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 start dah. Okey mungkin nah. ada yang nak sampai. chapter berapa? Proposal. Hmm. Nak hantar etik hari tu, um, baru nak start, uh, proposal dah start lah. Tengah nak, nak collect data. Okay. okay ada masalah Sekiranya dah ter terbuat ke Ada setengah student dia kata alah saya dah buat ni Baru tahu pula aa, modul ni Tidak mengapa janji Untuk sesi ini yang penting sekali Adalah modul satu Ini di mana modul satu ini memberi Pendedahan tentang PC setting Okay dan mungkin aa, Nanti aa, ada setengah pelajar tu dia kata saya dah guna dah template UITM ni tetapi kenapa ada problem Tak apa nanti kemudian aa, Kita boleh buat sesiun untuk saya bantu in terms of troubleshooting Okay, kemudian di sini saya tekankan bahawa uh, selepas hadi modul ni sebenarnya kita tidak UiTM library tak lah servis formatting ke apa sebab tujuan kita adalah untuk memberi pendedahan uh, info uh, kesedaran kepada pelajar bahawa yang thesis template yang telah disediakan oleh pihak UiTM itu sebenarnya bila digunakan di jalan yang betul dia sebenarnya membantu pelajar in terms of jimat masa tak perlu cari orang uh, untuk betulkan tesis ada pelajar yang pergi cari servis, bayar uh, kalau proofreading tu kita tahulah memang kena bayar ini yang sampai bayar untuk kosmetik-kosmetik uh, part ni uh. jadi kita tak nak sebab nanti at the end of the day bila anda uh, tengah viva ke, tengah buat uh, uh, proposal defend ataupun nak present tu anda akan tercari-cari macam eh mana nak pergi mana? sebab thesis anda tu yang kosmetik buat dia pun orang lain servis orang luar jadi itu juga akan menyumbang aa, bila anda nak cari eh mana ni table ni tak jumpa tak jumpa okey jadi aa, semalam Puan Nur Fatiha ada share bersama anda semua link Dropbox aa, saya ada letak link itu di aa, chat mungkin ada yang baru masuk saya letak lagi sekali jadi di dalam itu dah ada beberapa um, uh, folder Okey dalam itu uh, saya minta pada anda yang dah dapat sila ekstrakkan Dan letakkan dia di my document ke ataupun nak mudah letakkan di desktop uh, Jadi sebab nanti saya nak tunjuk satu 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 apa yang perlu kita buat Dan kalau ada tertinggal pun boleh rujuk di dalam slide itu Ada orang kata slide yang untuk anda refer balik kalau tertinggal ke saya laju sangat ke okey Okey, pada mereka yang dah uh, extract saya share screen ya. Eh. Okey, sambil-sambil tu boleh isi link kehadiran, a uh, Puan Nur Fatiha, a uh, Pustakawan Alam pun ada bersama dengan kita. Dia dah share link kehadiran. Nanti senang kita nak capture ni 17 orang ni. Okey. So di dalam folder tersebut, okey saya tutup dulu. Okey, saya dah letakkan di desktop supaya memudahkan ada nampak ada nah, nampak sebab saya pakai dua skrin so saya boleh nampak Nampak tak nampak? Okay So di dalam uh, folder ini pastikan anda ada extract Ah, uh, Tahu tak nak extract uh, yang file yang zip ni semua macam mana Bila anda dapat sesuatu macam kadang-kadang kita dapat uh, Link yang di compress uh, file file yang di compress Okay tahu tak nak extract macam mana Okay contohnya macam ni lah saya tunjuk dalam this PC Ha, dalam download kadang-kadang kan kita dapat ah ha, dia dalam zip file macam ni ha macam ni tahu tak nak extract hanya right hmm. tahu kan boleh tak tahu ah ha, tak tahu okey pada mereka yang dapat file, -file macam ni ah ha. ini macam zaman-zaman kita share-share lagu banyak-banyak kan tak boleh nak share banyak-banyak jadi kita kena zip kan jadi bila anda dapat anda kena buka file ni okey jadi bila anda buka anda akan nampak Ah dalam tu ada folder folder lagi. Ada file file lagi. Jadi kita nak buat apa? Jadi kat dalam ni dia ada satu function nama dia extract tu. Ah yang inilah yang sebenarnya kena. Jangan buka dalam ni. Jangan buka dalam ni. Ada sengorang dia buka dalam ni, dia buka terus macam tu. Tetapi untuk memudahkan sebenarnya daripada yang asal file tadi okey yang anda dapat main yang ah, link yang saya bagi tadi download selepas itu anda extract kan. Okay, extract tu, uh, pergilah dekat desktop. Aa, kemudian tekan OK. Kalau ada orang nak create folder lain ke, just create lah aa, new folder dan sebagainya. Tapi ni saya just letak saja di desktop. Kemudian tekan OK. Nanti folder itu akan berada di dalam anda punya desktop macam ni. Ah, dah cantik dah. Okay, saya bagi masa seminit. Extract dulu. Ada siapa-siapa yang tak jadi ke? Okay, contohlah macam ni Kan boleh save kan Boleh save aa, Kalau siapa nak save satu-satu pun boleh aa, Ni file saya ni <laughs> Sekejap saya sign <coughs> out dulu Tunjuk Okay berjaya-berjaya Okay kan kita download macam ni Ha dia jadilah macam ni. Ha dia jadi macam ni LMS zip ni. Ha yang ini pun penting. Ha sebab kadang-kadang orang tersilap extract, salah extract kat folder yang tak ada kaitan. Lepas tu dia nanti pening nak cari balik. Okey, jadi bila dia ada di dalam download, okey nampak macam ni, saya double click zip file tersebut, saya kan dia ke desktop. Okey dah. Yang lain dah dah berjaya extract. saya tutup sebab saya dah extract dah. Okay. Dah? Berjaya? Boleh? Ada yang tak uh, boleh extract lagi? Jadi bila kita nak tahu dia uh, ada ke tak ada dekat uh, mana kita extract. Macam saya, saya extract di desktop. Jadi bila saya buka, di dalam tu ada simulation 4A, simulation 4B, Kemudian ada slide yang saya mention tadi. Aa, ada yang ini adalah uh, uh, complete. Aa, ada 81 muka surat tapi saya tak cover lah 81 muka surat. Aa, nanti pening sekarang pelajar. So ada juga slide yang saya punya ni untuk sesi hari ini. Kemudian ada senarai list video YouTube yang saya mention mengikut modul-modul yang berbeza. So hari ni kita cuba cover PC setting dan saya akan sentuh sikit part formatting yang template UITM tu untuk memudahkan anda semua. So nampak dia dah asingkan dah kat sini ha, tak payah pening-pening. Sebenarnya student tak payahlah cari orang service, service ke apa ha, sebab nanti macam saya mention tadilah ha, nanti masa nak defend ke dengan ha, Viber dah urara dah. So kat sini dah asing-asing dah modul-modul tu kalau kata siapa tertinggal ke apa. Okay. Okay boleh-boleh setakat ni okay Okey. Okay. Eh? Ha. Boleh? Okey. Okey, semua yang lain-lain, yang lain 16 orang kak, ah uh, exclude yang staff saya ni uh, dah ada dekat desktop folder ini uh, nak double check ada yang ini. Satu, dua, tiga, empat. Dan dalam ni dah ada template UITM. Uh, tak payah pening-pening ya. Dah memang ada template UITM dalam ni saya dah bagi siap. Dan Dr. Zuli sendiri dia dah edit dah. Dah tak payah pening-pening dah. Pasti ha, pastikan anda dapat daripada link yang sahih lah. Ha, kalau tak daripada IFSIS pun yang ambil yang saya punya ni. Yang ini memang paling fresh Dr. Zuli dah editkan supaya tak ada keluar macam error-error ke apa ke ha, pelajar boleh guna saja. Okay boleh? Okey, saya tunjuk sikitlah slide. Okey, sebenarnya dalam modul untuk uh, thesis formatting ini, walaupun anda pelajar degree, sebenarnya bagus pada pelajar degree ni dia tahu. Sebab pelajar degree pun ada juga kan buat research proposal, ada chapter 1, chapter 2 semua dan sebagainya. Memang dia punya orang kata layout dia apa semua tu memang benda tu adalah benda yang sama. Okey, kalau complete modul ini sebenarnya adalah sebanyak 6 modul. Ah tapi saya tak nak bagi anda pening. Yang penting sebenarnya modul 1 dengan modul uh, yang saya cuba cover hari ini sedikit tentang template thesis UiTM pun dah memadai. Bila anda ada uh, orang kata diberi pendedahan tentang modul ini pun sebenarnya anda dah boleh gunakan dah. Sebab kalau saya membebel sampai modul 6 ni pun tapi at the end of the day maknanya student cari orang yang tukang apa kosmetik kan cari orang lain yang buat ah uh, so hire orang dan sebagainya pun tak sampai juga ilmu tu. Jadi at least anda dapat ilmu yang saya beri hari ni share kemudian anda gunakan uh, bila sebab dia macam ni uh, kalau tak guna 2 minggu 3 hari pun dah kira macam eh nak nak klik apa nak klik apa uh, jadi macam bila anda dah selalu gunakan ah uh, lama-lama dia akan uh, orang kata Aa, kemahiran tu akan aa, bertambah lah Okay, Dan macam stabil lah Maknanya dah, dah selalu dan kerap digunakan Okay So, untuk makluman sebenarnya Tujuan dia hari ini adalah Untuk beri pemahaman Apa itu TC formatting Apa itu file extension Macam mana nak settingkan UITM template Dan sebagainya Sebab tu dalam aa, kita punya slide tadi Ada simulation-simulation untuk saya beri Uh, orang kata explanation macam mana kita nak gunakan Okay Kemudian uh, ini penting untuk para pelajar Di mana, okay nombor satu ni saya suka tanya Pakai version apa Microsoft Word uh, Lepas tu pakai yang license punya ke yang pirate punya Kita nak tahu pirate ke tak pirate Bila anda buka Microsoft Word Dekat atas tu ada keluar warna merah Product activation fail Haa, uh, yang itulah memang Haa, uh, yeah, dia sebab benda-benda uh, yang tak ori ni dia akan effect tau dia akan effect anda punya Microsoft Word mungkin pada ketika anda guna awal-awal macam okey je walaupun pirate ni pakai yang crack tetapi uh, Windows Microsoft ni kan dia pandai bila anda connect saja pada internet dia dah tahu dah license ke tak license ah uh, sekarang kan dia dah mapping kan ah uh, produk T tu walaupun anda dapat yang crack okey tulis dekat komen anda pakai version berapa uh, kemudian uh, pirate ke tak pirate Jangan pakai WPS ya. Ha, uh, siapa yang pakai WPS tu sila dah dapatkan Microsoft yang original. Okay. Uh, itu soalan saya. Nanti boleh tanya, tulis kat chat. Uh, Microsoft Word 2011. Nama pakai 2011. Kemudian uh, make sure update Windows. Eh, uh, yang ini orang selalu suka skip. Uh, Sebab orang rasa macam nanti bila update Nanti saya punya laptop jadi berat Tetapi sebenarnya bila anda update tu Dia akan membantu membetulkan Ada setengah error-error yang berlaku uh, Dia berbalik kembali Masa beli komputer Ada orang pakai Windows yang uh, Windows yang pirate ni lah uh, Dia pun menyumbang juga Okay 2010 lamanya. Okey. Sebab dia nanti ada feature features yang tak sama. Ah, dia kalau guna version-version lama ni, ah dia akan effect lah. Okey, kemudian ah siapa kat sini rajin buat defragment? Defragmentation ni. Defragment ni yang ini. Ah, saya seminggu sekali saya buat. Ah, yang ini. Siapa yang selalu buat ni? Analyze, optimize. Ah, lepas tu biar dia run dulu. Ah, nampak saya last buat 20 hari bulan Siapa yang tak sadu? pernah buat pun Ah, ha? apa dia? Tak pernah, tak pernah buat pun Tak pernah buat Apa tu buat Haa kena rajin-rajin buat lah Kalau mereka yang first time buat lah dia macam ni Kita pun pergi massage Kita pun pergi spa Kita pun jumpa doktor Ah, ha, ini untuk membantu kita punya komputer ni pun kenalah Haa kena manja-manjakan dia juga So kena rajin buat this defragment ini. Okay, ah, ha, nanti lepas sesi ni bolehlah Uh, buat nampak saya memang buat weekly uh, Okay okey kemudian uh, backup okey backup ini uh, dia ada orang setengah suka guna Google Drive okey apa saja yang kita buat kita ada buat updating di proposal ke, kita ada buat assignment ke pastikan ada backup. Okay, backup ni terpulang lah. Ada orang suka buat kat Google Drive, ada orang suka simpan kat Dropbox ada orang suka pakai cloud, ada orang suka pakai OneDrive terpulang uh, ada orang suka simpan kat Mendeley. ah uh, kelas ni siapa pergi Mendeley ya? Puan no. Macam dah pergi kan? Dah ada. Ah okey. So boleh simpan satu. Ingat, dalam boleh simpan dalam Mendeley. Mendeley tu boleh simpan Excel, Microsoft Word, boleh simpan uh, PowerPoint. Ah uh, dia boleh dijadikan sebagai backup juga. Okey. Tujuannya adalah saya tak nak anda terlalu bergantung kepada hard disk. Uh, belilah tak di sebab tera ke apa sebab hadis ni pun ada kadang-kadang uh, kan bila hadis kita kadang, -kadang jatuh uh, kita tak sedar Okay, hadis tu dalam dia ada problem ke? Apa lagi hadis korab, tiba-tiba kena virus. Aa, itu antara possibility masalah-masalah yang berlaku. Dan jangan juga terlalu bergantung pada pendrive. Alah, pendrive tu dah lah kecil dia. Ha, tertinggal dekat lab sini, tertinggal dekat PC, tertinggal dekat office. Lepas tu kebanyakan aa, pendrive ni sama je rupanya. Ini saya punya, ini. Uh, okay? Aa, dan bila hilang tu pun masalah juga aa, Jadi kalau zaman-zaman diploma dulu bolehlah bergantung pada benda-benda macam tu Tetapi bila anda dah start Orang kata dah start menulis Dah sampai aa, semester 8 ni apa semua aa, Kita dah upgrade sikit aa, Pergi ke cloud aa, Jadi cloud ni paling tidak apa tu, Lupa password je kan aa, Paling tidak pun lupa password Tak adalah teruk sangat pun nak mencari balik apa semua okay? Dan paling common lah orang kata Email pada diri sendiri Siapa pernah buat macam tu ada writing writing selalu, selalu selalu. Okay. email pada diri sendiri memang kadang macam lawak ini tak apa-apa entah shock sendiri email pada diri sendiri. Tetapi benda itu tidak lawak bila ada kejadian-kejadian yang ah laptop korap lah, laptop kena format lah apa semua. Saya pun tak berapa percaya sangat dah C ke D backup ada setengah orang kata kita komputer buat CD kan. Aa, nanti kalau apa-apa D itu ada aa, tak ada. Kalau dah kejadian itu terjadi dah tak boleh nak diselamatkan. Ah, keluar nanti sekarang. Okay, baik Seterusnya adalah untuk pelajar UITM, okay saya Nasihatkan anda untuk upgrade Kepada Microsoft 365 Sebab 365 ni Dia dekat bahagian atas ni nanti, dia ada Keluar anda punya uh, account Jadi apa terjadi pun anda boleh Simpan di dalam anda punya uh, Apa orang kata drive uh, Dalam 365 ni dia memang bagilah Okay, anda boleh mohon dengan Info uh, struktur Ah dia ada link dia lah saya tak ingat lah link nah, scan ni scan yang ada dekat poster ni. Ah jadi as long as anda pelajar UiTM, anda staff UiTM, anda boleh uh, guna kat Microsoft 365 ni. Siapa yang pakai 2010 ke apa saya nasihatkan anda upgrade je. Upgrade ambil 365 ni. Okay Okay next adalah ah uh, yang ini. Ah uh, nampak tak saya punya slide ni. Ya, macam mana pun call call ke macam mana? Ah contact dia ni. Ah QR code ah uh, scan QR code yang ini scan QR code Okay Siapa nak scan tu oh, dulu okay. nanti kena later awak anda boleh mohon ah okey okey mm heeh -hmm. dia memang ah uh, memang dia mereka dah bagi untuk student as long as student kalau tak silap dia kena pakai email uh, IC swa ah IC siswa tu ha kena pakai ID student mm -hmm. ID student so kalau Gmail ke apa nanti siapa, siapa Gmail dia boleh boleh dapatkan Yang ini dia memang control by email ID uh, student Okey dah, dah, dah okay, ambil dah. Okay. Terima kasih puan. Okey. Kemudian ah yang ini tidak disarankan sebab ah yang pertama sekali WPS tu lah. Dalam ni ada yang pakai WPS? Hmm, tak ada. Ha, tak ada, okey. Walaupun kadang-kadang bila beli laptop baru ke apa kan, kadang-kadang orang tu cakap, eh ni dah ada office lah. Aa, semua sudah ada, sudah ada. Sekali bila awak check WPS, itu sebenarnya open source. Ah macam Microsoft Word tapi bukan. Uh, dan dia punya features pun pelik-pelik sikit. Uh, dan bila anda guna WPS ni, uh, bila kita buka dekat uh, komputer yang ada Word uh, dia adalah lari-lari sikit font dia, uh, dia punya tak sama alignment uh, tu antara kunci-kunci dia. Okay kemudian tidak digalakkan menggunakan Office 2010 dan 2013. Uh, tadi siapa nawar guna 2010 kan? Uh, pakai 36. Ah uh. uh, pakai 36. Okay. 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 Ah ha, ini memang ada sebab-sebab dia. Ah ha, sebab 2010 tu dia dah lama sangat version dia. Kemudian 2013 ni ha, dia macam tak berapa stabil lah. Ha, itu antara kejadian-kejadian ha, yang kita pernah jumpa. Okay dan dialami oleh user-user uh, juga. Okay seterusnya okay kita nak buat bersama-sama sekarang ini macam mana nak mewujudkan file extension di dalam kita punya Windows Aa, kita boleh dipanggil folder tu Okay so tengok dulu dia punya cara-cara dia yang ini Aa, Kalau saya buka saya punya yang kat bawah ni Okay ataupun kalau anda buka my computer Okay kalau kita buka my computer kita ni Okay macam mana kita katalah saya pergi dekat download Aa, Nampak tak dia ada list macam ini Ataupun kalau saya buka desktop saya buka yang folder uh, LMS302 tadi uh, Dia jadi macam ni. Siapa yang macam ni sama dengan saya? Kita tak nampak kiri, kita tak nampak details dia Dan kita tak nampak yang atas ini, sama macam dalam slide ni Macam ni nak bagi nampak macam ni, uh. yang ini kita buat bersama-sama Sebab dia sebenarnya nampak macam setting ni macam remeh tetapi sebenarnya dia membantulah macam ni. Alamak, kenapa view dia macam ni kita nak tengok. Okay, siapa yang macam ni sama dengan saya? Ataupun ada student dia dah lain dah, dia punya view dia, tak ada masalah. Okay, so nak mewujudkan benda ni, okay, cara dia senang sahaja, kita pergi dekat uh, view ini, uh, klik view. Saya nak anda klik pada view. Okay dah, Okey, bagi tu dekat chat. Ha, nanti saya nak tunggu respon. Dah klik view. Kemudian ada navigation panel. Okey, kita hidupkan navigation panel ini. Okey dah. Okey, ada uh, yang guna uh, guna handphone kan? Ah uh, tak apa. Kemudian kita hidupkan navigation panel, ah uh, barulah muncul ni. Ah uh, benda ni nampak macam simple, tetapi sebenarnya nampak tak senang. Uh, nak pergi tengok dokumen, nak pergi tengok download, nak pergi dekat desktop, nak pergi dekat di PC, kan senang? Ah uh, itu kita hidupkan tadi tu. Okey, so saya tekan balik dekat desktop, okey. Kemudian Okay, kita klik semula view. Okay, di sini sebenarnya option lah. Anda nak details ke, anda nak medium icon ke. Okay, apa lagi? Ah ha, nak extra large icon tak nampak pun boleh. Nak listkan dia pun boleh. Ah ha, ini bermain dengan kat sini lah. Okay. okay, yang kedua saya nak anda hidupkan adalah Okay, masing-masing ada jumpa file name extension Siapa yang belum tikkan, saya nak anda tikkan box tersebut. Okey, siapa yang buka di komputer ke laptop ke, kita hidupkan dia. Okey, siapa yang uh, ni yang pakai laptop ke, boleh respon. Dah hidupkan belum? Tikkan. Ha, jadi saya tikkan. Jadi nak tengok dia dah berjaya ke tidak di bahagian view ni, nampak? Ah, uh, kotak ni dah box dah. Okey. Boleh, boleh. Okey, dah, dah. Puan-puan start balik puan. Tertinggal tadi. Tinggal kat mana? Uh, buka balik yang yang tadi kat desktop tu. Ni yang dekat desktop ni oh. Kita klik view Sekejap, sekejap Puan hmm, Kita klik view Okay ada orang dia hilang ni benda ni Ada orang dia hilang dia punya navigation panel ni Haa dia macam ni Haa kiri tak ada eh tengah-tengah ni jelis. Jadi kita nak hidupkan dia punya layout tu biar cantik lah kita nampak. Ha, memudahkan kita untuk mencari ha, my computer, nak mencari download dekat mana dan sebagainya, nak cari desktop. Jadi senang saja klik pada view. Kemudian di navigation panel ni, kita hidupkan dulu navigation panel ni. Ha, dekat anak panah kecil tu. Ha, kita hidupkan dulu. Bila kita hidupkan, otomatik dia ada kat sebelah kiri. Ha, tadi kan hilang, Okay, jadi bila dia dah muncul, saya nak anda nampak buat anji, anji, anji hidup. macam mana? Hidupkan tadi perempuan tekan mana sekejap saya tak nampak. Okay, pergi dekat view Vue. ni. Okay, okay view. Dah nak panah. Ada jumpa okay. nak panah dekat navigation. Ada, ada. nak nak panah tu, atik ha, Ah ha, kita kena hidupkan dia ni. Ha, view. Navigation view. Ah ha, on kan dia. Klik, klik. Ah ha, tekan. Ah ha, automatik kita. Okay. Keluar tak ni? Hmm. Okay. Okay, jadi ya keluar yang ini. Alright. Ah ha, boleh nak pergi download, nak tengok dokumen, nak tengok pictures. Ah ha, semua dia dah ada shortcut kat tepi ni. Hmm okey okey. Okey. So step yang kedua, kita klik balik semula di bahagian view ini. Okey, yang ini ikut ke orang kata kesukaan masing-masing lah nak besar ke apa ini tempat aa, untuk anda paparkan dia Okey sekarang ni saya nak anda pergi jumpa tak file name extension uh, tikkan dia tikkan kotak file name extension Okey dah Berjaya, berjaya. Okay, bila saya tick kotak tadi tu, kita nak tengok dia berjaya ke tak, kita klik balik view. So kita nampak dekat sini dia dah, dah check box dah. Okay dah. Jadi, jadi. Okay, sekarang ni tujuan dia. Kenapa Nawar boleh? Ah Boleh, boleh. Okey. Sebenarnya tujuan dia saya nak buka balik fail LMS302 yang ada di desktop tadi. Okey. So saya double click. Okey. Sebenarnya saya tujuan dia saya nak anda buka simulation 4A ni punya folder. Okey, jadi bila kita buka simulation 4A ni, saya tarik sikit. Ha tak nampak. Okey, siapa dapat macam ni sama dengan saya? Dia ada nama file, dia ada date modify, kemudian dia ada type Asas Dapat puan ha, Dapat, Okey, Di sini sebenarnya saya nak anda perasan betul-betul File satu ni dia dot apa? Dokumen DOCX DOCX, nombor dua? DOCX juga dokumen DOCX Nombor tiga t o Nombor empat ni tiba-tiba pelik Dia dot apa? Dot okay. -oh X Juli basic Juli basic Dot -oh X Dot X Okay dia punya trik di sini sebenarnya Saya nak anda fahamkan Kalau kita buka eh Microsoft Word dan sebagainya Okay katalah saya buka pun file satu ni Okay saya buka fail satu ni saya besarkan okey dia akan keluar macam ni okey cuba double click cuba double click fail tadi dah okey kat atas ni kita akan nampak dia adalah .docx Okey kalau ada keluar enable editing ni biar aje. Okey sebenarnya saya nak bagi tahu okey apa yang kita buka, kita punya file, kita punya assignment apa semua tu, okey dia sebenarnya adalah dalam ah ha, dia simpan ataupun kita panggil apa yang kita buka ni semuanya dia memang belakang dia akan berakhir dengan DOCX. Okey dia akan berakhir dengan DOCX sebab ini adalah normal, normal punya template ha, Ataupun orang kata uh, file word yang biasa kita guna, open, share dengan kawan-kawan tu Yang membezakan dia adalah kalau saya buka template ni Okay kita buka bersama-sama, saya nak membezakan dulu ni Okay biar dulu enable editing ni Okay kalau secara generalnya, nampak tak dekat atas ni color dia lain-lain ini color biru, ini color merah, ini color hijau, ini color purple. Tetapi saya buka yang file satu tadi, ini yang biasa. Kalau anda buka Microsoft Word biasa pun, katalah saya buka new document, blank document. Okay, nampak? Sama je. Ah, ha, ini dah standard default style nama dia. Ah, ha, dia dalam normal punya template sebenarnya. Ah, ha, sebab tu dia berakhir dengan D O eh, jap, dia berakhir dengan D O C X. Ha, so nanti saya nak ajar macam mana anda ada anda punya research proposal tu yang banyak-banyak yang anda dah buat chapter 1, chapter 2 apa semua tu macam mana kita nak mergekan dia dan menyenangkan kehidupan anda dengan menggunakan template UITM ini ha, template yang ini ha, cuba buka dekat folder template UITM nampak tak dia berakhir dengan apa? D-O-T-X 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 ni ingat Senang kalau pening-pening Apa D-O-C-X ni apa Ingat D-O-T-X adalah template Microsoft Word Yang akan uh, Memudahkan Tak kisahlah anda buat Anda punya research proposal ke Dekat mana-mana file ke Kita boleh memeshkan dia Dan menyenangkan kehidupan Nak tukar kosmetik ke apa UITM thesis template.dotx ni lah Yang akan control Ha, bahasa pendeknya template ini akan boleh digunakan dekat mana-mana Contoh macam ni saya ada chapter 1 file lain saya ada chapter 2 Walaupun ini adalah DOCX Boleh? Boleh jelas? Ha, dia tak nampak masa awal-awal ni Tapi nanti bila kita guna bersama-sama Nanti baru tahu Oh ya Allah senangnya Dah ada template ni ha, Nak merging dan ubah saja Ikut kesesuaian masing-masing Okay kalau student tidak ada pemahaman DOCX tu apa DOTX tu apa Itu yang dia rasa macam Peningnya Buka aja thesis UITM ni punya template Okay bila tengok ha, Ini thesis saya buka eh Thesis template anda nak buka pun boleh Okay bila saya buka, dia rasa macam apa ni, apa ni, apa ni, 70 page ni macam mana nak ubah, macam nak ubah. Haa, jangan panik, jangan panik. nanti kita buat bersama-sama untuk memudahkan anda. Haa, okay? Okay, siapa yang buka template UITM ni? Siapa yang buka template UITM sama macam saya ni? Yang tengah ha, ni. Saya. Okay. Uh, saya punya dia keluar dokumen lima. Orang lain? Saya dokumen 4. Orang lain mesti akan ada dokumen 8, dokumen 7. Dokumen 1 Nur Kadirah. Orang lain. Ada tak mesti dapatnya dokumen 6 lah. Okey. Kenapa dia jadi macam tu? Kenapa dia tak keluar sebagai nama ni? Kenapa dia tak keluar sebagai UIT MTC template ni? Okay, sebenarnya, okay, saya suka tanya student Kalau anda buka file-file dokumen banyak-banyak ni Contohnya anda ada Microsoft Word dekat mana-mana ke apa Okay Siapa dekat sini yang buat macam tadi tu? Ha, uh, bila dia dapat apa-apa file Okay Siapa yang suka double click? Angkat tangan Ah, dia raise hand kat bawah Google Meet tu. Siapa kat sini dapat klik macam saya? Ah, Nawa, Syaira, ah ramai lah, ramai jugaklah yang gunakan cara-cara begitu. Okay? Ah, saya pun dulu macam tu. Tetapi sebenarnya tahu tak? Ah, Microsoft Word ni kan dia ada macam orang kata programming-programming dia. Ah, sebenarnya dia ada beza double click dan juga cara yang betul untuk membuka file-file dalam komputer Microsoft Word ini terutamanya cara dia adalah right click aa, ini satu cara open okey saya tutup eh saya tutup yang ini document 5 ni okey saya tutup sebab saya nak tunjukkan kalau saya buka dengan cara right click template UITM saya right click saya open. Nampak tak dia tu dia atas okay. ini nama dia apa? Nampak. lah ha, saya dapat yang ni tadi. Saya tak tahu 67. Azrin awak double click eh? Ah uh, saya pakai klik kanan. Ah uh, klik kanan open open with document. Ah uh, jaga uh, kalau open open wait. Saya biasa guna klik open. Uh, klik kanan, tekan open. Atau sometimes saya akan open wait dokumen yang support. Okay, satu cara lagi saya nak uh, Nazrin awak guna cara ni. Okay, katalah anda ada benda-benda uh, macam ni ke. Cuba guna file, kemudian open. Okay, so kita cari balik dia dekat mana. Uh, kita carilah dia dekat desktop. Dia dekat LMS 302 template UITM. Ah ha, cuba buat cara ni. Bila kita open Sekejap saya tutup dulu yang template ni nak tunjuk. Okay, so ada file-file yang tengah buka, kita pergi file, kita pergi open, kita buka uh, cara dia macam ni. Uh, ini pun cara yang digalakkan, ni cara yang berilmiah lah cara yang proper sebenarnya. So kita klik open. Okay. Jadi tak Azrin? Cara macam. Uh, jadi aa uh, dia dapat tajuk yang sama. So itu cara yang uh, disarankan, cara yang disarankan sebenarnya sebab kita ni kan dah terbiasa apa-apa sikit double click, double click, double click tetapi sebenarnya itulah perbezaan dia bila kita double click Microsoft Word ni dia faham itu adalah dokumen lapan sebab sebelum-sebelum itu kita ada file-file yang kita dah buat dah Uh, adalah kawan-kawan bagi artikel Assignment, uh, subjek lain ke apa Yang kita dah buka, so dia ada macam memory programming, dia masih ingat dalam Computer kan, uh, jadi sebab itulah Dia jadi 8 apa semua, dia tak jadi Nama file tersebut Okay, uh, so itu satu Trick, uh, cara untuk kita uh, Gunakan, uh, jadi lepas ni uh, Kalau dapat file ke sama ada Anda right click uh, tu ni Uh, right click ataupun cara yang propernya adalah daripada Microsoft Word kita cari dia balik file, kita open, uh, nah, carilah dia di dalam folder mana. Itu cara yang yang elok lah yang disarankan. Okay, so daripada sini kita tutup dulu template UITM ni. Okay, sekarang ni saya tutup dulu, tutup dulu, tutup dulu. Sekarang kita pergi balik LMS. Okay, simulation 4A. Simulation 4A. Kejap eh, saya nak tengok file satu. Okey tutup file satu, kita try buka file dua Ah ha, semua dah pandai dah. Okey ni file dua Ya dululah. Ah ha, saya nak cari yang file tiga di keluar apa ya. Eh? Okey sama je layout dia. Okey sekarang ni kita pergi pada folder simulation 4B. Ah ha, simulation 4B ni dia ada all chapters, chapter 1, chapter 2. Okay, so saya buka all chapters. Ha, semua dah pandai dah. Ha, right click open. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, siapa yang sama macam saya kat sini? Dia ada tak keluar ha, compatibility mode? Cakap atas tu. Siapa yang sama macam saya, compatibility mode Siapa sama? Buang, -buang buka mana tadi? Ah, saya buka simulation Tidak. yang, ini, simulation 4B. Simulation 4B. Okey. Okay. Kemudian saya buka all chapters. Ha, nak buka chapter satu, kita tengok sama tak ha, chapter satu ni dikeluar apa. Okay, sama je. Cuma dia punya structure je berbeza. Okay, nak buka chapter one pun boleh. Ha, so kita ada dua. Satu ni chapter one, satu ini adalah all chapters. Okay. So siapa sama compatibility mode ni? Saya punya tak ada pun compatibility mode tu. Uh, orang lain? Uh, ada pun. Okey tak kisah siapa yang ada ke siapa yang tak ada ke cuma kadang-kadang bila kita buat kerja kita dia ada keluar macam ni okey tak ada masalah kita pergi uh, buka balik file kita okey kalau katalah anda nak menghilangkan perkataan compatibility mod ni pun ada sebab juga sebenarnya ni berkait, berkaitan dengan macam uh, uh, Microsoft Word juga so kalau ada keluar macam ni ke kita tak nak dia wujud uh, perkataan compatibility tu kita kena convertkan dia jadi saya pergi pada file so dia ada keluar dekat sini uh, ah, nampak convert Ah, jadi sebab ah, nampak tak kat sini dia dah mention dah. Some new features are disabled. Ah, jadi untuk mengelakkan ada masalah-masalah ni berlaku, ah, layout dia berubah ke apa, kita kena convertkan dia. Ah, tak payah ah, tak payah takut klik saja convert. Okay dia akan keluar macam ni. Your document okay. will be update. Inawa? You know, ah? Okay, okay. Okay, dia akan bagi tahu ni. Uh, so kita buat dulu siap-siap uh, Untuk menghilangkan perkataan kalau katalah anda nanti dapat file kawan-kawan ke Sebab ini membawa masuk kadang-kadang file itu berbeza uh, komputer berbeza laptop, berbeza brand ke apa ke Macam itulah dia ada sebab-sebab dia Jadi kita tak nak dia keluar perkataan compatibility mode ini Sekiranya anda ada dapat file-file mana-mana ke Pastikan kita upgrade dulu Haa jadi kita bagi tau Microsoft Word update dulu Okay jadi saya ulang balik cara nak membuang perkataan compatibility mode ni Ataupun kita nak make sure Word itu aa, dah aa, akan mengelakkan masalah-masalah lain -masalah berlaku Jadi saya pergi dekat file Okay kita akan nampak convert ini ada Kita klik sahaja perkataan convert So bila dia keluar yang ini kita tekan sahaja ok Okay bila saya tekan OK, nampak tak? Dah tak ada dah compatibility mode tu. So kita buat juga yang sama dekat all chapters ni. Mula-mula ada compatibility mode. Kita ubahkan dia. Convert. Ha, your document will be upgrade. So tekan je lah OK. OK boleh? Takat ni OK. Eh lagi setengah jam. Eh lagi satu jam eh. Ah ha, nampak? Lepas tu nak kena cepat-cepat sikit. Ni baru setting saja yang saya cover ni pun tak habis lagi. Boleh? Setakat Boleh. Okay, boleh. Boleh Okay so sekarang ni, okay jangan panik-panik, jangan panik-panik. Sekarang ni kita nak buat apa step seterusnya. Saya perlukan anda untuk hidupkan beberapa tab ha, ataupun beberapa benda di dalam Microsoft Word ini. Iaitu saya buat dekat ni lah chapter 1 ni. Okay di mana Okay, saya nak tunjukkan yang first sekali kita nak hidupkan adalah developer tab. Okay, dekat atas ni dia ada home, insert, design, layout. Okay, dan di dalam ini tab-tab ni sebenarnya kalau saya klik references, dia ada lagi. Bawah-bawah ni dia dah create dah. Ah, ha, ni dia punya sub-sub dia lah. Dan kalau dekat dalam saya punya slide tu, okay, tak payah payah -pay ni Dia dia uh, mention tentang uh, yang ini. Aa, apa itu, jadi kita nak hidupkan mula-mula sekali yang ini Yang tulisan warna kuning, developer tab Kemudian kita nak hidupkan nanti navigation pane Dan yang ketiga kita nak hidupkan style pane aa, Ini benda basic, aa, walaupun nampak macam serabut Tetapi sebenarnya benda ini sangat membantu bila anda membuat aa, Writing ataupun formatting thesis anda nanti mengikut layout aa, Thesis template UITM Okay. So ini ah dan sebenarnya dalam ni ada banyak lah ada banyak sangat aa, orang kata benda-benda yang kita tak pernah guna sebelum ini tetapi rupanya dia aa, sangat membantu kita contohnya clear formatting ha, ni ada lambang macam pemadam ni okey ada lambang yang toge tu siapa yang tak suka dulu saya tak suka tau tapi bila saya dah belajar tentang TC formatting dalam Microsoft Word tu saya rasa macam okey benda ni penting <laughs> benda ni membantu sangat okey Kemudian navigation panel ni tujuan dia apa? Style pen ni tujuan dia apa? Okay, jadi kita nak hidupkan dia sebenarnya sekarang ni saya mention kita nak hidupkan apa? Kita nak hidupkan dahulu pergi klik pada home developer tab. Developer tab ni dia duduk di mana? Pergi dekat file. Okay, masing-masing ada jumpa option. Okay, cuba klik option. Okay, dah? Ya, yeah. okay. So first kita nak hidupkan dia. Dia sebenarnya ada di bahagian Quick Access tu. Uh, ada dekat bahagian customize Ribbon. Jumpa Customise Ribbon. Okay, kalau saya klik Customize Ribbon ni, sebenarnya dekat sini sebelah kanan tu saya dah nampak dah developer. Ada tak yang tak ada? Ada. Siapa yang tak ada? Kalau siapa yang ada, sebenarnya anda dah senang dah. Tick sahaja. Haa, saja. Ah, checkkan box yang developer ni. Kemudian tekan OK. Ada tak yang tak ada? Kalau tak ada sebenarnya dia ada kat sini. Haa, ah, cari, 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 cari. Cari kat sini. Lepas tu add. Haa, ah, itu je cara dia. Sebab dia sebenarnya dia duduk di dalam, ah ni, di dalam sini. Haa, ah, anda boleh klik all tab anda boleh klik main tab. Dia duduk je dalam ni sebenarnya. Dia tak menyorok. Dia menyorok je lah. Dia sebenarnya ada. Dia bukan tak ada. Okey, Pada yang belum hidupkan, saya nak anda tikkan. Juga tak ada developer ni. Ha, lepas tu tekan OK. Kita tunggu sekejap. Ada yang tak ada, Haa ni sebenarnya kita boleh kacau kawan tau, pergi dekat dia punya microsoft word Haa kita hilangkan ni, contohnya dia dah ada endnotes, lepas tu kita pergi hilangkan Kita hilangkan ni, aa tak saja nak sakit kawan kan, sebenarnya dia tab-tab dekat atas ni Haa tapi kita nak kacau kawan kita, ha, kita hilangkan dia Okay, semua orang bila klik developer, saya tekan ok, muncul tak dekat tab atas ni Ada tiba-tiba tersesat satu, developer Saya ada. Ada? Nawa ada orang lain? Ada Puan. Okey orang lain ada. Syairah ada. Siapa yang tak ada? Saya tunggu ni. Sebab nanti kalau tak ada benda ni lah yang akan menguruharakan kita nak guna template tu nanti. So saya tekan okey. Uh, so automatic dia ada lah dekat dalam uh, dekat ni. Ada dah developer tu. Siapa yang tak ada? Siapa yang tak ada letak kat chat. Nanti kita tolong dia mencari benda tu hidupkan. setakat ni tak ada pun yang mention dekat chat semua adalah ya yang tak reply tu saya beranggapan anda ada aa ha, dah berjaya dah wujudkan dia okey Kadira ada okey yang lain boleh boleh senyap je ni saya senyap ni kalau benda-benda yang teknikal ni saya risau ni hands, hands on ni nak kena tunggu ha risau takut tak dapat sama Okey, boleh boleh. Yang lain boleh ya, yang senyap ni yang senyap okey nanti dia boleh tengok baliklah. Okey, so di developer ni sebenarnya jangan risau pun apa, kat sini nanti kita akan gunakan. Sekarang ni macam mana kita nak hidupkan yang tadi navigation panel. Ah ha, navigation pane tu. Okey, so sebenarnya dia duduk di dalam view. Okey, saya nak anda hidupkan pula navigation pane. Hmm. Ah ha, tick box dia, tick box dia navigation pane. View Navigation mm -mm. Pernah guna tak? Selalu guna ke ataupun tak pernah guna Navigation pane ni? Tak pernah Navigation pen ni bila kita hidupkan, okay, tujuan dia sebenarnya Apa sahaja yang kita gunakan nanti template UITM dia akan memudahkan kita bila kita kata nak pergi check chapter 3 lah So di tepi ni dia dah ada shortcut tau, ha, dia ada shortcut tab Okay dari shortcut tab sebelah kiri ni. Ha, jadi selalu student kalau dia tak guna navigation pane ni, katalah dia nak pergi page 45. Apa yang terjadi, student macam ni lah. Ha, scroll, scroll. Scroll, scroll, panjang-panjang. Scroll, panjang. scroll. tu pakai lah page down lah. Alamak, mouse saya jam pula. Okay, jam pula. Ha, itu yang terjadi. Okay. Jadi sebenarnya navigation pane ni di shortcut lah. Jadi bila awak hantar awak punya research proposal, awak punya supervisor lecturer nak check, oh nak check page 48. Dia pergi je. Chapter 3, nak tengok dekat Data analysis, dia pergi saja dekat Tepi ni, okay So, step yang seterusnya kita nak hidupkan Adalah style, ha, ni yang Saya mention tadi, dekat atas-atas Atas ni sebenarnya, Microsoft Word ni Dia sebenarnya dah, dah build lah, dia dah Reka dah benda ni untuk memudahkan Okay, jadi Selalunya student yang tidak pernah Menggunakan style-style Yang dah Microsoft Word banner ni Selalu dia akan buat macam ni lah Dulu-dulu ha, saya macam ni saya buat tajuk contohnya Saya buat macam ni, saya besarkan sikit eh Okay, siapa yang macam saya? Highlight, lepas tu saya nak tukar dia jadi bold Saya tekan dekat sini ni, okay. Saya nak tukar font dia lah sebenarnya Time Roman, saya tukar kat sini Cari pula Times New Roman mana? Alamak, bawah lagi pula. Ah. Ha. Okay, tukar Times New Roman. Ha. kan ke dah berapa minit dah ni? Lepas tu sekali, ah saya sebenarnya kan nak tukarkan dia lagi apa Color dia ke apa, siapa yang macam ni? Jadi apa yang terjadi bila kita buat, kita akan buat benda tu buat ulang-ulang kali. Ah nak tukar ini sebenarnya timeline Roman, ah tukar balik pula kat sini. Okey sebenarnya tujuan Microsoft Word ni dia dah bina dah benda-benda ni kat sini. Mungkin ada setengah pelajar dia guna macam ni. Dia pergi introduction, okey saya tahu ini adalah heading satu. Okey betul lah ni, betul lah cara dia guna. Tapi lepas tu alamak kenapa dia biru eh? Dia pergi highlight balik, tukar pula colour dia jadi hitam dekat sini. Ha, ini pun ambil masa dah beberapa minit dah. Okey ini baru tukar cosmetic part. Belum part yang tambah number-number ada juga yang jenis macam ni. Ini adalah satu point kosong buat manual macam ni. Apa yang terjadi adalah nanti, okey, Nanti lepas tu dah sampai page 3, page 5, 16, 48 semua kan Dia punya nombor tu dah tak betul Okay, nombor tu sebab apa? Sebab ada yang masih buat manual Okay, ada yang masih buat manual Sebenarnya penggunaan nombor ini yang betul Ada student saya tahu dia guna kat sini lah ha, Dia guna nombor yang ini ha, Dia pakai macam ni lah Ha, lepas tu sekali nanti dia edit, ha, dia ubah 1.0 ataupun 1.1 macam ni Nampak macam senang, tetapi nampak macam senang je Saya buat manual dia, tetapi dia akan memberi implikasi Dekat mana? Implikasi kat banyak tempat Satu, nombor anda akan lari-lari Yang kedua, dia akan berlari-lari dekat mana? Di bahagian table of content Ha, dan table of content ni pula dia akan memberi implikasi mana siapa kat sini buat page numbering tu secara manual. Ah ha, itu kesan. juga akan memberi kesan. Sebab tu kita tak nak student ni ah ha, dia katalah tak apa saya punya research proposal ataupun saya tak sampai 30 page pun ah ha, saya pakai manual je pun dah boleh control Itu baru research proposal kalau the real thesis yang ada sampai 80 pages apa semua ha, awak nak track macam mana ni? So sebenarnya, benda yang anda kena ubah di kemudian hari ni Nombor lari, table of content manual, sebenarnya benda tu pening tak? Pening <laughs> pening, pening lah pages pun dah pening dah sebenarnya ha, Macam ni nak ubah page pertama tu tulisan roman ha, Saya tak nak ajar kat sesi ni sebab saya rasa macam Eh buat apa nak menyusahkan diri sebab Template UITM yang kita nanti akan masukkan tu dia dah setting cantik dah Kita gunakan dia pada jalan yang betul sahaja Okay So sekarang ni saya nak anda hidupkan pula apa. Okay, di bahagian style ini, ada tak jumpa anak panah ke bawah ni? Cuba klik. Ha, siapa jadi macam saya ni? Tergantung macam tu. Siapa sama macam saya ni? Macam ni lah bila klik. Ha, saya tutup balik. Ha, tekan lagi sekali. Ah dia macam ni lah boleh gerak kiri gerak kanan gerak kiri gerak kanan siapa macam ni? Ah tadi dah sama. Nawa sama. Tak sama. Macam mana tekan style lepas tu kenapa tak keluar macam tu? Ah tak apa. Dia duduk kat tepi. Awak klik dia ada kat tepi kan? Ada dekat tepi. Ah ha, tak ada masalah. Ni saya nak tunjuk kalau siapa yang first time guna, first time nak explore style ini yang dah memang ada di dalam Microsoft Word, dia akan tergantung sepi macam ni lah macam saya ni. Hmm. Okay, so pada mereka yang tergantung macam ni Nak bagi dia duduk diam-diam macam navigation Navigation punya part di bahagian sebelah kanan ni Cara dia senang je dekat tulisan style ni Saya double click Ha, cuba double click mouse. Saya double click mouse. Ah, ha, nampak tak dia duduk dah cantik-cantik kat sini. Jadi kita punya layout ni pandangan kita ada navigation pane sebelah kiri. Tempat untuk kita menulis ni ada di sebelah tengah. Style kita ada di sebelah kanan. Hmm. Okay semua sama. Okay sekarang ni Siapa yang macam saya ni Dia jadi macam kita tak tahu pun Dia ni tulisan biru ke Tulisan apa ke Hitam ke Sengit ke Style yang berbeza-beza Sebab Saya tak hidupkan Show preview ini Okay siapa yang tak hidup Tutik je lah Show preview ni Bila kita Baru lah kita nampak Okay Kalau saya ubah Ini kepada Apa-apa saja aa, Style yang ada Contohnya saya tukar ini Jadi heading Satu ini jadi heading 2, Nampak? Ini jadi heading 3, Ha, tak kisah. Saya nak anda berbanding dengan benda ni. Ini adalah heading 4, Dia automatic eh. Bila kita klik, klik heading 3 nanti uh, Microsoft Word ni baik hati hidupkan heading 4 5 6 7 ni. Uh, ha, dan kalau siapa perasan sebenarnya ini adalah heading-heading uh, ini adalah susunan sub sub sub. Uh, kalau perasan nampak tak kat navigation pane ni kita tahu dah chapter 1 ini adalah heading 1. Nampak dia dah biru kan. Dia pergi kat tempat ni. Kalau saya pergi dekat 1.0 introduction ini adalah heading 2. Yang ini yang saya cakap tadi, katalah kita nak betulkan chapter 3 dekat muka surat 48. Nampak tak dia dah jadi shortcut dekat sebelah kiri ni. Uh, dia, dia, menyenangkan lah maknanya uh, navigation pane ni kita tidak perlu scroll lah sampai sudah scroll ke bawah ke bawah ke bawah. Okay. Okay so sekarang ni kita nak buat apa pula? Sekarang ni saya nak uh, kita hidupkan ada satu lagi kegunaan di bahagian file kita pergi di bahagian option. Okay. Di bahagian option. Okey, dekat bahagian advance ini, cuba klik advance. Kita nak hidupkan ada satu function lagi tau. Dia duduk dekat bahagian bawah ini, ah ha, dekat sini. Di bahagian show document content, ada tak jumpa text boundaries? Text boundaries, ada? Okey, kita tickkan box text boundaries ini. Okey, dah. Dah. Okay. So kemudian uh, satu lagi yang saya suka anda ubah siap-siap adalah di bahagian fill shading ni. Fill shading ni dia ada sebab tau dia ada kaitan dengan Mendeley references tu. Uh, sebab tu kadang-kadang ada setengah komputer bila dia klik Mendeley tu dengan nama yang dia site tu kenapa tak kelabu? Uh, ataupun uh, benda tu tak jadi grey maknanya dia susah nak hyperlink dan sebagainya sebab kita tak pilih always. Ha. Oh. jadi always. Dah? Dah. Yeah. Okey, selain daripada tu, ini selingan lah ya. Di bahagian save ini, semua orang mesti sama macam saya, 10 minit. 10 minit oh. oh. Siapa 10 minit? Sama tak 10 minit? Ada 10 minit. Haa sebenarnya kita boleh ubah tau jadikan dia 1 minit ke 3 minit ke Haa jadi sekiranya berlaku blackout trip ke tak sempat backup ke apa Okay saya nak anda hidupkan yang ini Haa save to computer by default Okay maknanya dia akan adalah Okay ni dia akan simpan lah benda tu di dalam bila kita save sesuatu file ke apa Dia akan buat backup automatik. Okay so dah setting dah ni kita tekan ah yang ni kita boleh pilih ah biasanya dia memang ah, default sampai dekat-dekat apa ni save to computer by default je tak jumpa kat situ ada save. ada dekat sana okey bahagian me. save bahagian save tadi okey lepas tu kita dah setkan dia jadi 3 minit ke 1 minit ke ikutlah okey 3 minit okey lepas tu kat sini ada save punya part ni save to computer by default ada tak hmm ada yang saya tengok save check out files tu dia lepas default file location lepas tu bawa tu offline editing option lepas tu save check out files tu tak ada pun macam puan tu ni nak awak punya 2010 kan ha um, yelah tak sama kot okey tak, tak, tak ada kekurangannya <laughs> tak ada yang tu Kak bila dah upgrade 365 nanti mesti dia ada okey eso okay, so, saya Okay, yeah. mak ah, yang ni dia dah siap buat backup recovery lah so saya tekan okay. so bila saya tekan saja function-function tadi nampak tak tiba-tiba muncul dah line ni muncul line ini ha muncul lah benda-benda ni semua sebelum ni tak ada sebenarnya line ini dia membantu kita dia bagi tahulah next paragraph kita itu permulaan perakhiran apa semua kita tahu ha, kalau kita hilangkan benda ni kan kita susah nak agak tadi tekan dua enter ke? Dua, dua ke punya spacing? Ha, yang ini sebenarnya senang. Nampak tak? Dia dah ada garisan-garisan ni. Oh. Ha, okay. Dan untuk kita tahu permulaan, pengakhiran, penulisan kita dan sebagainya. Okay. Aa, saya suka hidupkan yang tadi saya mention lambang macam toge ni. Aa, so ini sebenarnya adalah paragraph mark. Paragraf mark ni kita akan tahu pengakhiran sesuatu tulisan itu. Contohnya research background habis, okey, muncullah toge ni. Habis kat paragraf bawah ni muncul toge ni. Okay. muncul kat sini, muncul kat sini. Dulu macam menyampah tau benda ni, macam ni apa ni apa ni. <laughs> Tetapi sebenarnya dia membantu kita lah bila kita buat penulisan ni. Okay. okay. okay belum kita pergi pada next uh, siapa kat sini dia punya mouse yang blinking dia ni macam saya ni dah besar tebal siapa yang kat sini halus je besar tebal ni ni macam saya punya ni yang saya tengah klik ni nampak yang tengah klik klik bling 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 ni siapa kat sini halus je tak nampak pula <tuh>. Ha ni benda ni benda ni yang tengah bling ni blinking <tuh>. Tak ada pun tebal macam tu tak Nak tebal ke tak nak tebal? Tak tahulah. Ha, ikut kesesuaian lah. Tapi sebenarnya dia ada dekat sini. Dia ada dekat uh, mouse linking ke apa benda ke ze ke tak silap sekejap eh. Dia dekat mouse clicker tak silap. Sekejap saya tengok. Dia dekat control panel. Sebenarnya benda tu dekat control panel. Ha, ah, ada orang suka, ada orang tak suka. Saya sebab lah tak nampak sangat lah. Dia ada dekat control panel ni. Okay. Dia ada dekat bahagian anda punya setting. Mana ni kejap eh. Nak ingat balik. Uh, dekat kejap-kejap. Ingat tak ingat keyword dia hari tu. Hmm. Ah, okay kat sini. Easy of access keyboard center. Ah, benda ni sebenarnya benda ni ease of access keyboard center ni uh -huh. Okay dia ada dekat bahagian sini ha, Dia ada dekat sini je narrator Ini ha, Ni narrator kita Okay dia ada dekat magnifier ni Ni semua setting-setting dia lah So dekat mouse ni hmm. ha, Pointer ni boleh ubah colour Okay Oh so, mouse pointer dekat, okay, okay. Ha, pergi dekat ada option ni ha, Ini eh, nak tebal ni Ha, kalau microsoft windows 10 ni dia memang dah ada dekat sini ha, Nak tebalkan lagi tariklah sampai ni, besar sangat 18, 17 dekat sini je Saya buat dalam 5 tak silap saya punya setting Kalau setengah komputer yang lama tu dia kena tulis Oh okay. ha. boleh buat kala-kala. Ha, ah, color ni kalau nak mouse ni tak nak color putih, ha, yang itulah oh. Yang ini saya punya thickness, cursor thickness Cursor thickness okey ha -ha nak tebal, nak nipis, kat sini je adjust, saya dah tukar daripada 5 saya punya sebab saya nak tebalkan, nampak kan mm. anda punya mesti default, kalau siapa yang tak tukar lagi dalam 2, 3 macam tu kot ha, tu yang dia nipis, ha, nipis nampak tu dia dah bagi demo kat situ kalau saya besarkan lagi, ha, tebal lagi, tebal lagi, tebal lagi nampak ha, so mm. saya suka dalam 5 macam tu okeylah Tak lah tebal sangat okey okey Okay, boleh, boleh. Ah, okay. uh, ni pun nak setting lah. Ada uh, setengah orang juga dia suka ah uh, bling, uh, bling, king, bling rate. Ah, uh, ni cuba cari dekat dalam control panel, change the bling rate. Ah, uh, dia klik, klik, klik. Anda punya mouse tu. Ah, uh, ni nak ubah pun boleh. kat slow ke, nak laju lagi ke, nampak Ah, uh, ni slow je sikit, sikit. Ah, ha, nurse kan tahu kan macam harit kita tu. Jadi nak lajukan lagi lah. Ah, ha, lajukan lagi pun boleh. Ni pun boleh. Ah, ha, ni siapa yang suka lah. Ada setengah orang ni biar je by default. Boleh? Oh, dia boleh boleh bling-bling. Ha, ah, bling-bling. Ada setengah orang sikit mata lah bling laju sangat. Ah, ha, so adjust lah ikut suka. Okay? Ah, ha, ni kalau siapa nak ubah. So dua benda tu ada setengah orang tak nak ubah pun terpulang. Okay? Okey, baik. Seterusnya, ah, ha, halus. Ah, ha, ubahlah kalau tak nampak saya punya ni saya memang ubah dah sebab saya rasa macam hal halusnya halus je saya nak pergi dekat tulisan ni ke apa ke. Payahlah tak nampak sangat. Okey. Okey? Boleh, boleh? Okey, okay. boleh. So, dekat sini, okey dekat sini tadi kita dah bermain-main dengan heading satu, heading dua, nak ubah dan sebagainya. Okey, uh, jadi saya nak tunjuk dekat sini, kita pergi dekat tulisan uh, chapter 1 ni Okey sebenarnya cara yang betul untuk memasukkan nombor eh dia bukan pakai yang ini tau bukan pakai yang numbering ini tetapi cara yang betul adalah menggunakan multi level list dan di dalam multi level list ni dia ada heading yang ini ah ha, sebelah artikel tu yang ada heading 1 heading 2 ni yang berdiri diri sampai heading 8 9 tu cuba okay. klik okey heading ah ha, cuba klik heading tu yang banyak-banyak tu Ya, yeah. okay So nampak tak dekat sini sebenarnya Dia number tu dia dah buat by auto Haa, dan tiba-tiba muncul Tak dekat sini, introduction tadi kan Saya pakai introduction ni heading 2 Nampak tak sekarang ni dia ada Dua nombor, satu itu adalah 1.1 Satu lagi adalah 1.0 Siapa sama macam saya ni Hmm. Okay. Kenapa saya punya tak ada 1.0 Okay, yang tadi kat chapter 1 ni dah pilih dah multi level list, pilih yang sini. Heading satu, heading sampai heading dia-dia ni. Okay, hmm. bila automatic kita pilih saja multi level list, di bawah ini nanti dia akan terkesan. Ah, ha, nampak tak kat sini? Ih, kelakarnya 1.1.1. Yang ini pun tiba-tiba muncul 1.1.1. Ah, ha, hmm. yang ni Ini nak bagi tahu supaya ini dia buat manual ini buat manual. Ini yang nanti akan menyusahkan kehidupan student-student semua dekat mana? Dekat table of content, dekat pagination, dekat page number. Ah, ha, ini akan jadi wara lah. Nombor ni lah. Memang dia kata saya buat manual ni semua manual ni. Kalau anda menggunakan cara yang betul sebenarnya style-style ni, dia akan buat nombor ini secara automatik. Ha, nak senang. Dia tulis lah, maksudnya nombor tu sebenarnya. Jangan, jangan, hmm. jangan tak payah Dan implikasi dia adalah dekat mana Implikasi dia dekat table ha, Contoh kan orang ada figure satu, table satu, hmm. table dua ha, Contoh hmm. macam hmm. macam kat sini lah katalah kita nak buat table Kat mana-mana pun kalau katalah ini figure ni Okay saya nak create dia sebagai uh, table uh, Nanti dia akan effect Ah, nama table lari, nombor tak sama ah, Itu memang akan menyebabkan anda semua akan pening Sedangkan ah, formatting ini dia menyenangkan Sebab dia dah set siap-siap nombor itu Dan tak perlu anda ubah dia secara manual Okay ah, Biasanya orang akan pergi dekat sini lah Lepas tu nak letak table Ataupun contohlah kalau saya insert Saya nak insert table barulah Contohlah 1, 2, 3, 4 Lepas tu saya nak namakan ini sebagai table. Ha, selalu student kan buat macam ni. Table 1.1. Apa yang pening? Pening nanti awak nak namakan setiap satu tu sedangkan Microsoft Word ni sebenarnya bila kita guna formatting ni dia dah siap-siap dah setting. Table itu berserta dengan nama caption semua nanti kita dah boleh buat auto saja. Hmm. Okay, macam ni lah. Ha, jangan buat table 1.1 pergi buat tajuk ah uh, raja menunjukkan pesakit uh, ada yang buat macam ni okey sebenarnya tak perlu tak perlu pun kita just nanti kita boleh ubah saja menggunakan template UiTM itu okey baik seterusnya sekarang ni okey saya nak tunjukkan katalah saya ada okey saya dah tulis dah macam ni ha uh, ada kan student dia dah buat dah dia punya ni macam ni kita hidupkan balik navigation pane Kita hidupkan kita punya Style Okay sekarang ni Okay saya nak tunjukkan bahawa Macam mana awak ada satu awak punya file ni Yang mana-mana awak dah tulis ni Kita nak merge kan dah UITM template Tadi ha, UITM template tu kan kalau perasan ada Warna purple ada, ada Kalau kita buka pun tadi Okay kalau kita buka tadi Template UITM buka dah sekak nak tunjuk eh kalau siapa perasan uh, kita akan nampak dia berbeza uh, siapa yang buka template UiTM nampak tak dan dia dah susun dah ah uh, siapa perasan kat sini dia susun macam mana A B C dia dah senangkan kehidupan student ni tau sebenarnya ah uh, E dia dah susun macam alfabetikal ah uh, copyright yang di create oleh Dr. Mohammad ni menyenangkan student sebenarnya Hmm. Mungkin dia dah susun dah macam ni nampak Dah ikut layout dia susunan tu dah senang-senang dah Tak payah nak pening-pening dah Okay Pada student yang mungkin dia rasa macam Saya nak, nak gunakan template ini aa, Untuk saya punya writing Anda kena buat apa aa, Ini adalah template Okay mungkin ada orang dia buat macam ni Dia pergi save Save as aa, Ada orang dia buat macam tu Aa, boleh juga. Aa, tetapi masa dia nak save as, adakah dia perlu savekan kata saya tukar dia pada desktop eh? Okay, masa kita nak save ni, ha, ni saya nak kena explain kat student. Kita nak biar dia DOTX ke kita nak ubah dia pada DOCX? Awal-awal kelas tadi saya bagi tahu dah. DOCX, usi at school. Uh, dia. Dia. Apa Azia? Biarkan je DOCX. Ah uh, biarkan je ni Alah ada student kan dia suka buat macam ni. Ah uh, my thesis save pula dekat desktop. Okey, ini satu cara. Tetapi kena alert eh, jangan savekan dia sebagai DOTX. Ingat tak awal-awal kelas tadi saya bagi tahu? DOTX ini merujuk kepada template. Ha, jadi anda punya file, anda punya research proposal, anda punya assignment, anda punya penulisan nak hantar dekat lecturer, mesti belakangnya adalah DOTX. Ya. Yeah, tukarkan dia jadi DOCX. Nampak macam simple, remeh. Tetapi inilah cara kalau anda nak buat macam ni. Mungkin ada student dia kata saya tak nak guna cara nombor dua ni. Kejap lagi saya nak tunjukkan macam mana sekiranya anda dah ada macam file yang anda dah buat research proposal, chapter berbeza ke ke. Macam mana anda nak gabungkan dengan template UITM. Ha, kejap lagi saya nak tunjuk. Cuma pada mereka yang mungkin dia dah dapat dah template uh, UITM kemudian dia dah renamekan itu contohnya my thesis ke my research proposal ke anda perlu pastikan ubahkan dia bukan lagi DOTX tetapi pastikan dia adalah DOCX sebab kita kena ingat template ni kan macam rangka je uh, ingat macam tu je, apa-apa pun penulisan apa-apa uh, anda adalah berakhir dengan DOCX Okay, ha, ada orang suka buat macam ni Tak ada masalah pun, okay Okay, so sekarang ni saya nak Tunjukkan, okay, cara yang step Kedua, ha, kalau perasan kat Sini, ha, ini magic Dia lah, ada setengah orang dah buat macam ni Introduction, dia dah buat angka ha, Okay, ini kalau kita Tengok pun, nampak tak, tak muncul sebelah kiri Ni, yang shortcut tadi ha, Kita nak klik, apa semua, tak ada Chapter 1, chapter 2, semua tak ada Sebab sekarang ni kita tak buat lagi dia punya Style dia, tak ambil lagi sekarang ni mungkin ada student yang macam ni uh, ha, Kan saya tanya tadi uh, ha, dah sampai part mana dah anda punya writing Ada yang jawab apa? Dah sampai di proposal lah Ada yang sampai data analisis lah Tak ada masalah uh, ha, Okay mungkin ada student yang berada dalam keadaan macam ni So sekarang ni dia kata Alah, macam ni saya nak masukkan dengan template UITM So kita akan buat bersama-sama Okay sekarang ni saya nak anda klik pada developer Okay dah Dah klik developer. Okay, dah, dah, dah. Dah. Ya. Okay, so klik pada document template. Okay, dah klik document template. So, saya punya ni sebab saya dah pernah attach dah. Sekarang ni di bahagian attach, kita cari balik Ingat tak tadi dia duduk dalam mana? Dia duduk dalam LMS302 punya folder. Dia duduk di dalam template UITM. Jadi ada jumpa yang V6 dalam kurungan 7.dotx. Jumpa. Jumpa. Okay. So kita nak buat apa? Saya tekan open. Okay. okay. Awak ni biarkan je kalau anda ada references ha, Dia memang akan keluar lah ha, Sebab dia ada ads in yang datang bersama-sama Kalau ada Mendeley dia akan keluar Mendeley bawah ni Abaikan je Cuma di sini saya perlu nyatakan bahawa Kalau anda guna Mendeley Maintain guna Mendele. Ah, ha, Jangan tengah-tengah nanti tiba-tiba Saya nak ubah endnotes lah pula Boleh tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi dia banyak sikit perjalanan dia Jauh sikit perjalanan dia ha, Jangan kerja-kerja nak ubah ha, Kalau guna Mendeley Maintain je guna Mendeley Okay Okay sudah-sudah Okey jangan Saya tak ada endnote tu. Ah sebab saya guna endnote. Saya tak ada dua-dua kosong. Ah kosong pun tak apalah. Ah tu maknanya awak tak tak menggunakan lagi Mendeley ke tak masukkan lagi as in dalam ni apa semua tak ada masalah. Biar je Okey abaikan je. Okey sekarang ni saya nak anda tick kan kotak box automatically update document style ni baru boleh tekan okey. Ha, nanti tengok eh, sebelah sini semua berubah ni. Ha, Elok-elok ni tulisan ni macam ni, cuba tekan OK. Dia jadi apa? Macam hmm, adjust dia. Tekan OK dia. Satu, dua, tiga. Nampak tak ada hmm. berubah dah ni? Yang dalam ni semua dah keluar, keluar, keluar ni. Siap ada copyright, yang template semua tu dah keluar. Hmm. Jadi, Jadi tu, mungkin ada student dia senang lah kalau saya jadi student saya dah tahu dah ini adalah heading one jadi saya cari je lah kat sini heading one chapter one ni ha, ini adalah heading one nampak tak dia muncul kat tepi ni ha, so ini adalah heading tu Tekanlah heading tu hmm. Okay, ada tak lagi yang anda nak buat ke macam-macam ke apa ke tak kisah? Ah, ha, ini kita nak play around saja. Mungkin ini adalah heading 3. Kan saja heading heading ha, 3. Ah ini sebenarnya dia dah siap-siap letak dalam ni. Okey, kebaikan dia sebenarnya dalam ni, maknanya anda dah tak, tak payah nak buat dia punya kosmetik ke apa. Okey, ada student uh, dia prefer yang cara yang tadi tu. Cara yang kita open pada kita punya thesis template. Sebab apa saya kata prefer cara yang ini sebab katalah saya savekan dia sebagai my thesis dekat desktop. Saya dudukkan ni kat luar eh. Okay, saya ubahkan dia jadi BOCX Saya save. Okay, yang bagusnya yang ini nampak tak dia dah siap-siap table of content, dah siap dengan declaration. Apa lagi? Okay, kalau kita tengok kat sini, aa, dah ada examiners punya declaration. Apa lagi? Dah ada nama universiti. Ha, nampak dekat A ni. ah, kecil sangat jap jap eh, kecil ke sikit. Okey, dia ada thesis title. Nampak? Nama universiti ni, nama universiti ni boleh ubah tak? Cuba tekan backspace backspace. Jadi apa-apa tak? Tak jadi apa-apa kan? Uh, sebab uh, dia dah lock kan uh, Sebenarnya dekat sini function lock dengan tak lock ni uh, Sebab kadang-kadang kan ada student pergi letak universiti teknologi marah dalam kerungan UITM Ada yang tersalah eja, ada yang pergi letak marah teknologi apalah yang bahasa Inggeris dia terbalikkan apa semua Sebenarnya yang standardnya biar sebab tu template ini dia dah lock dah Nama universiti tu inilah cara yang betul untuk letak Okay Kemudian apa lagi? Kalau di bahagian sini. Ha, Master of Education ke apa ke apa ke sebenarnya kalau anda nak ubah Okay, kalau anda nak ubah, kan kat sini, perasan tak dekat choose item ni dia, dia ada thesis dissertation je. Sama, semua orang sama. Sebenarnya dia dekat properties ni. Ha, dia ada berkaitan pula. Kita nak add selain thesis dissertation pun boleh. Ha, yang log tadi tu, Nampak nama Universiti Tanah Jemara ni kalau saya pergi dekat properties nampak tak ada di di kan, locking ni. Ah, ha, ni makna orang tak boleh ubah lah. Ini pun kalau siapa nak main-mainkan kawan dia kan, ah edit editlah kat sini. Bagi dia panic. Alamak tak boleh ubah, tak boleh ubah. Okey sajalah sakatkan kawan. Okey, jadi sebenarnya benda ni memudahkan. Kalau katalah Master of Education. Uh, tapi saya kan degree. Jadi kita boleh pergi dekat properties ini dan kita boleh ubah. Uh, nampak dekat degree name ni. Okay, saya boleh tekan properties. Kita boleh ubah. Uh, nak letakkan apa ke? Ah, uh, nak lock tak nak lock uh, pun boleh. Uh, ini bergantung pada ikut anda nak ubah. Contoh yang ni lah Master of Education ni. Kita boleh je ubah. Kalau kata uh, anda nak ubah lain. master uh, degree ke, Okay, mana hijau tu maknanya dibagi kita ubah. Boleh? Ada setengahnya tu dia dah ada dah kat sini nampak. Choose an item. Ah, ada dah dia dah set set supaya tidak mengelakkan pelajar tersilap. Okay? Boleh? Setakat ni okey okey ah ha, ni kena yang ini sebenarnya kalau siapa perasan bagusnya Okay, template yang ini ada student dia kata Uh, saya nak pakai je lah yang UITM punya ni sebab dia dah siap-siap dengan table of content lah, apa semua. Okay, saya nak tunjukkan dekat sini kalau kita pergi di pada chapter 1. Okay, dia punya kesenangan dia. Okay, katalah saya pergi dekat bahagian... Uh, okay, katalah kat sini. Saya nak masukkan bawah 1.3 ni. Sebenarnya saya nak masukkan apa? Oh, ini tak hidup pula. Tak bounce saya. Sekejap eh. Mesti Eh, hilang pula take boundary ni. Okay. Okay. Katalah saya nak buat. Okay, kat sini kan 1.3 adalah problem statement. Betul? Okay, katalah sebenarnya nanti awak dah gunakan template ni, awak nak ubah, nak tambah. Ah, uh, katalah nak tambah dekat part mana-mana lah. Okay. Jadi sebenarnya kita nampak dekat sini kalau saya klik 1.3 dia pakai heading apa? Dia pakai heading apa? Nampak tak dia pakai heading 2 UiTM 2? Kalau saya pergi dekat sini 1.6 2.1 dia pakai heading 5 UITM4. Ah ha, yang ni dia dah setting setting. Ini yang pentingnya supaya anda tahu sebenarnya dia punya kedudukan tu awak-awak sendirilah tahu awak punya thesis kan. Ah ha, jadi macam contohnya ada sub-sub kategori macam ini. Ada i video provides. Ini adalah heading 7 i. Dia dah setting dah. Jadi bergantung memudahkannya ni bermakna katalah saya sebenarnya nak create bawah 1.6 ni dia wujudkan Walaupun dekat sini 1.7 adalah limitation, kalau saya nak buat tambahan. Okey, katalah dekat sini saya nak tambah pula. Sebenarnya ini adalah uh, apa kita nak buat? Testing <laughs> apa? Study. Ha ah, saya nak tunjuk ni sebenarnya magic dia. Okey, katalah kita tak apa-apapun. Okey. So saya nak tahu saya nak biarkan ini kalau ada student yang mungkin dia tak faham konsep dia kat sini dia akan buat macam ni kan 1.7 yang tadi saya kata jangan jangan buat manual ke apa okay so UITM ni template ni dia dah menyenangkan katalah yang ni saya tak berapa ingat saya klik je dekat yang dah sedia ada ini adalah 1.1 heading tu so dekat testing study ni pula saya pilih 1.1 heading heading uh, head, ini apa heading 2 Ah uh, heading 2 So saya klik saja. Okey, nampak tak dia berubah jadi 1.7. Semua orang sama. Kejap-kejap nak try. Yang mana tadi uh, significant of study, tekan balik mana situ. Je? Mana je, mana-mana yang awak suka awak nak createkan dia dekat ni. Ni tadi saya nak tunjuk demo je, saya create lah bawah 1.6 ni. Saya wujudkan dia sebagai nama dia, testing study, konon-konon lah. -konon, ha. Nak tunjukkan apa dia punya impact dia. Okay dah? Okay dah? Saya tunggu jap. Kalau ada soalan tanya je ya tak jadi ke apa ke tanya nanti kan kita bantu. Okey dah? Okey dah tarik. Okey. So, tapi ni dah sama macam 1.6 tu dia adalah 1.1 heading 2 UiTM 2. So yang tadi saya konon-konon tadi, okey tak ada masalah pun. Kalau saya nak uh, apa Uh, nak bagi dia uh, pada uh, kosong maknanya tak ada apa-apa kita boleh juga menggunakan function yang ini. Uh, nampak tak ada function clear all formatting ni. Uh, dia akan jadi asal default Aa, tak ada masalah pun. Sebenarnya function clear formatting ni membantu Sebab kadang-kadang Microsoft Word ni Dia datang belakang dia ada programming-programming dan skrip-skrip Yang akan mengganggu kita Jadi kalau kita tak nak pening-pening Inilah kegunaan clear all formatting ni Okay, maknanya kita nak buat daripada mula aa, Nampak tak ada berubah ni bila saya klik clear all formatting Okay Okay, ala tersilap ke apa ke, ha, tak payah pening-pening, tak ada masalah, tekan je klik automatic. Okay, jadi saya nak ikut 1.6 ni heading tu, jadi saya letak saja kerja dekat mana-mana. Letak je kerja di mana-mana. Jadi ingat tak, dia adalah apa, 1.1 heading to UITM. Ha, kalau kita terlupa pun, kita letak je mouse kita dekat yang template UITM yang dia sedia ada tu. Jadi saya klik, jadi tak perlu tau Pergi hujung, pergi depan tak perlu Anda letak je di mana-mana Kat tengah perkataan U ni ke Dekat perkataan K ni ke So saya pilih yang ini Heading 2, UITM 2 Klik je So okay. nampak tak dia berubah Sama 1.7 font Semua dah berubah betul hmm. Okay kita pergi Magic yang seterusnya Okay sekarang ni dekat sini ada tak jumpa table of content? Okay, ada. Okay. okay. Di bahagian table of content, bila kita scroll ke bawah, 1.7 tadi mana? Yang konon-konon tu tak masuk lagi betul? Ah, uh -huh. okay. Sekarang kita nak tunjuk magic yang ini yang paling orang suka lah. Okay, kita right click. Okay, dekat dalam sini kita right click. Klik. Dalam, eh? ha, letak keze dekat atas ni ke Dekat sini ke, kat mana-mana pun, ha, nak bagi nampak dekat sini lah 1.6 ni ha, Letak hmm. kat mana-mana pun tak kisah Okay nak tunjuk ni dia punya magic dia Okay dah Okay, right click Okay, okay ada jumpa update field Okay Okay, so dekat sini dia akan keluar Update table of content Okay sekarang ni kita pilih option yang nombor 2 update entire table. Okay. Klik dulu update entire table. Okay, sudah. Okay. Cuba tekan okay. Jadi okay. apa? Hmm. Tak tekan lagi, saya tunggu. Oh. Jadi apa? Jadi apa? Oh, sebelah bawah significant of study tu dia tambah 1.7 tu yang tajuk kita tulis tu. Lepas tu dia 1.7.1, 1.7.2. Okey, orang lain macam mana? Jadi ke tak jadi? Jadi. Okey, Azimah jadi orang lain? Ha, kalau seger suara tulis je kat chat jadi ke tak jadi? So saya pula tekan okey. Apa yang terjadi kat sini saya nak tunjuk adalah dia masuk pada tempat yang sepatutnya. Table of content juga akan automatik berubah. Yang ketiga page number juga dia akan ikut. Nampak tak berubah dan numbering ni semua hmm. Jadi cuba bayangkan kalau buat manual Tu bayangkan, ataupun kalau sebelum ni menggunakan cara manual Tak kehuara nanti nak betulkan dekat table of content Nak betulkan dekat pagination Nak betulkan dekat numbering multi-level list apa semua uh -uh. Okay. Inilah kegunaannya menggunakan template UITM ini. Okay. Okay, saya nak tunjukkan pula sekarang ni adalah Okay, mungkin ada student dia pakai template ini Dia dah ubah kepada DOCX macam yang saya advise tadi Kemudian ada benda yang dikata macam malah Banyak sangat benda dekat dalam ni, simbol lah apa tak ada masalah Kalau anda nak remove, ha, jangan buat cara macam ni ya eh. ha, Contohnya ada student dia kata, saya tak pakai list of plate ni Dia pergi highlight, dia pergi tekan delete kat keyboard. Jangan buat begitu. Cara yang betul dia sebab dia dah datang dah sekali tau dengan dia punya table of content ni dia dah set siap-siap. Kalau saya jadi student mungkin awak rasa macam ini thesis postgraduate, saya ni degree, saya nak guna tapi saya tak mau ni benda pelik-pelik ni. Tak ada masalah. Janganlah highlight ataupun pergi tekan control A, delete pula. Sebenarnya cara yang senang dia adalah kita right click. Okay, kita tekan saja delete. Am ha, bukan kat sini yang right click ya di dalam navigation pane tadi tu mungkin saya tak nak ini apa menatang ni list of normal nomenclature ni so saya right click saya delete. Okay So saya tak nak ataupun mungkin student dia mungkin cuma nak hantar sampai chapter 3. Chapter 4 chapter 5 ni belum lagi sampai masanya lagi. Kan tadi ada yang sampai data analysis betul? So right click saya delete sahaja Kemudian saya right click yang tak ada kaitan chapter 6 ni semua lagi. Okay. Okay. Tak ada masalah. Kita delete dulu nanti cara kita nak insert dia saya tunjuk. Okay. Saya delete dululah apa segala yang tak ada berkaitan ni. Okay. Kita pergi dekat table of content sekali lagi. Kalau tadi kan ada simbol kan uh, saya dah buang ni. List of Norman Clutcher yang tak ada kaitan ni. So kita ulang balik keadaan yang sama. Kalau tadi perasan tak saya dah buang chapter 6. Kat sini kita dah nampak dah sebenarnya Saya dah buang chapter berapa Chapter 5 ni tak mahu lah Kita buang lah dia ha, So Kesenangannya adalah Sama juga Di dalam table of content ni Kita boleh right click Kita update field Okay bila saya update field saja Nampak Mana ada dah Nomenclature pun segala Yang tadi saya remove tu tak ada dah Kan ya, senang saya kan nak menyenangkan kehidupan student je. Tak payah pening-pening nak pergi right click, eh, highlight, delete. Okay. Puan, kalau, kalau tersalah delete, boleh nak uh, undo balik ke? Kalau nak undo balik, uh, tak ada pula kat sini undo. Kat sini tak ada undo. Kita telah tersilap kan? Kita delete. Contoh kejap kita test eh. Hmm. Saya tak nak list of plate ni. telah saya delete, tak ada andu, dia tak ada andu. Ah ha, melainkan kalau kita tekan andu ni. Ah ha, kena andu ke atas. Andu ke atas. Okey, ada baliklah. Hmm ada balik. Okey. Okey. So ah uh, bila ah uh, mungkinlah ada student kan uh, dia dah ada chapter yang berbeza. Ah uh, so yang ini saya nak tu katalah saya save jelah. Yang ini my thesis and dij ni saya save. Saya nak tunjukkan Okay, ni tadi kita dah masukkan tak UITM. Okay, katalah ada student Sekejap saya tutup dulu. Ah, ha, contoh dia macam ni. Dekat all chapters punya dalam simulation tadi. Simulation 4B. Ada all chapters kan? Ah, ha, dalam ni ada all chapters. Okay, bila uh, ada juga keadaan di mana student ni dia dah buat uh, berbeza-beza. Okay, Contohnya macam mana saya nak masukkan all chapters ni di dalam uh, saya punya template yang ini. Ah uh, mungkin dia nak masukkan je walaupun dia dah dia dah buat asing-asing ke di kemudian hari dia nak gabungkan. Okey inilah sebenarnya kegunaan okey kegunaan kejap saya save dulu ya yeah. kegunaan a uh, developer uh, kegunaan kita gunakan function yang ada dekat atas ni. Okey katalah saya pergi dekat Okey bawah 4.6 ni okey okey saya nak masukkan yang all chapters tadi yang dia duduk dia berada di berasingan ada juga keadaan studi macam ni alah saya dah buat kat tempat lain macam ni saya dah nak pakai template UiTM tapi saya nak gabungkan dia okey dia boleh digunakan dengan cara insert Uh, dia macam pelik, dia macam banyak kerja sikit lah. Tak banyak kerja aku pun. Tetapi sebenarnya dekat sini lah cara nak menggabungkan dia tu. Okay. Di bahagian sini ada satu function ni. Uh, dia tak nampak kotak pas segi ni. Kalau 2010 saya tak sure ada ke tak. Ada tak Nawa? Function object dan juga text from file. Ada? Objek tu ya? Objek ha. lepas tu tengok ada text of file eh. uh, Text from file dengan dia ada objek, ada dua dekat sini Ada lambang empat segi ni Ada, uh, objek okay. dengan text of file Okay so sekarang ni saya nak tunjuk, so saya pilih text from file So saya ni ada dekat dalam LMS 302 ni Dia dalam simulation 4B, ingat tak tadi All chapters ni dia, dia duduk asing, dia duduk solo-solo Ini kalau kita nak gabungkan lah, okay So, bermakna saya tinggal tekan sahaja insert. Nampak tak dia masuk? Nampak tak dia masuk tadi dekat bahagian bawah? Chapter 4. Tadi kan chapter 4 saya kosong tak ada apa-apa. Tetapi okay. nampak tak dia dah ubahkan dah. Terus jadi tajuk chapter 5. Hmm, okay. Okay. Dan sebenarnya di dalam uh, template ini, itu satu magic dia dan ada satu uh, dalam kita punya keyboard ni nampak tak dia berada di dalam uh, satu baris chapter 5 sepatutnya introduction dekat bawah kan okey mm. ini anda akan selalu guna nama dia adalah shift dan enter a uh, ya ini anda akan kerap gunakan ha uh, ini Dr. zuli punya ni juga dia berjaya figure out shift enter ni sama konsep dengan bila anda buka whatsapp web kan kalau kita tekan enter nanti dia tak pergi ke dia pergi hantar message tu betul Hmm. Ha. Ah so dekat sinilah kita gunakan function shift dan enter. Ah ha, barulah dia cantik dekat bawah tu introduction tu pergi. Ah ha, jangan tekan space bar space bar space bar tak payah. Tekan saja function shift enter, dia akan automatic pergi ke bawah. Cantik-cantik. Itu cara yang betul lah. Ah ha, jangan pergi tekan tab tak perlu. Gunakan saja key yang penting yang perlu anda gunakan dalam writing ini nama dia shift dengan enter. Dan Uh, ha, kita patah balik pergi table of content tadi. Okay, table of content saya tadi tidak ada chapter. Chapter berapa tak ada? Chapter yang saya masukkan tadi. Daripada rumah lain. Chapter 4 tadi. Dia sampai chapter 4. Tetapi kat sini kalau siapa perasan, saya dah masukkan sampai chapter berapa? Chapter 5. Ah, ha, jadi kat sini Perlu tak pening-pening, tak payah. Right click sahaja, update. Fill. Ah, ha, tekan apa? Entire table. Update entire table. Table, tekan OK. So, tada, magic tak chapter 5 ada dah kat bawah ni. Oh, okay. So, siapa kata thesis formatting ni pening? Kalau anda tahu asasnya daripada awal DOCX tu apa, template DOTX tu apa, cara nak delete dia mana, kalau kita tak ingat pun, kita tengok je template yang sedia ada ni. 4.1 itu adalah heading 2. Okay, kalau kita nak tengok lagi, sub-sub kategori dia, ini adalah heading 4. Ha, itu yang sebenarnya je anda kena faham. Okay, itu yang bila nampak habis sesi ni semua orang macam Kenapa baru tahu? Kenapa baru tahu daripada awal? Kenapa pergi buat manual? lah, nanti uruhara dia kat tempat macam-macam Pagination, -macam. table of content, tak sama apa semua. Buat manual. Okay? So sama je ni macam katalah 1.12 ni nak wujudkan lagi tak ada masalah buat je lagi kalau anda ada insert insert kalau ada sub kategori katalah bawah 2.2.31 ni ini adalah heading 5 nak insert ah ha, pilih saja nanti heading 5 ke heading 4 dia akan automatik susun itu yang kita tak nak student buat manual lepas tu nanti bila sampai satu tahap dia dah rasa macam kerja mengkosmetik ini tidak akan habis ah ha, itu yang dia jadi macam eh siapa ada buat servis tesis lah, siapa ada buat lah, saya ada saya punya file ni ah, apa oh, nak habiskan duit tu, baik habiskan duit pergi buat proofing ke proofread ke ah, itu lagi pergi hantar dekat jurnal ke publish, pergi conference ke ah, itu lagi saya rasa lagi berbaloi daripada anda hire orang untuk menukang anda punya writing ini Okay, yang lain okey tak? Nampak tak sekarang ni kita punya konsep ah. Uh, template UITM ini boleh digunakan di kesemua tempat Walaupun anda adalah pelajar degree Tetapi template ini sebenarnya berguna dan memudahkan kerja student Okay Okay sebelum kita habis sebenarnya simple je benda ni As long as anda faham heading-heading uh, ni apa dia punya tujuan dia Kat mana kita nak susun dia Kalau kita tersilap ke tak nak kena hantar kat lecturer ke Kita gunakan cara yang tadi Delete Okay, ah, jangan highlight macam ni ah, Pergi delete pula chapter 3 ni ah, Tak payah, okay So saya nak tunjukkan dia punya impact dia sebenarnya Okay, bila nak hantar pada supervisor Nak minta lecturer, nak minta dia check Selalu ada tak lecturer yang minta dalam format PDF? Ada Okay, kalau dia kita nak menyenangkan dia baca lah sebenarnya takkan orang nak bagi Microsoft Word awak macam ni Okay, dan uh, mungkin kita nak bagi dia memudahkan examiner ke siapa-siapa nak check Okay, bila kita nak savekan dia, selalu orang akan buat macam ni, save as Okay, katalah saya nak save dekat desktop eh, saya dah pilih dekat desktop Okay, di bahagian save as type ni memang ada satu function PDF betul? Semua komputer ada Betul. Okay. Ada orang dia terus straight. Ah, tekan save lah. Tetapi sebenarnya kat sini saya nak bagi tips. Ada tak jumpa option ni? Ada. Okay dekat option ni sebenarnya kita buat dulu. Kita buat apa? Kita buat ini. Bookmark. Perasan tak bila saya klik je create bookmark tu dia dah bulletkan siap-siap heading. Okay. Okay. So kita biar aje saya nak tunjukkan saya letak dia dekat desktop tadi saya tekan ok baru saya tekan save ok kesenangan dia sebenarnya ni adalah aa, ini memudahkan supervisor anda punya apa panel penilai examiner ke lecturer ke nak check anda punya assignment okay, Tunggu jap, ni buka jadi di sini sebenarnya bila dia automatik buka dalam Adobe Reader ke siapa pakai reader PDF yang lain ke tak ada masalah. Okey, di dalam ini ada tak jumpa yang lambang bookmark ni. Ah ha, lambang yang macam kertas ke bawah tu, clip tu, paper clip tu. Oh, okey. Okay. Ini inilah tujuannya kita guna heading-heading tu, sama konsep macam navigation panel. Ah ha, kan kalau kita nak pergi chapter 4, tekan je chapter 4, tak perlu scroll-scroll kita nak pergi chapter 4.1 nak pergi 4.1 sub sub section. Ha. So ini konsep yang sama bila kita convertkan menggunakan heading bookmark tadi kita on kan dia. Jadi bila saya tekan paper clip ni katalah sebenarnya supervisor awak cuma nak pergi tengok betul tak dia punya 1.6 ni. Nampak? Kan dia pergi pada 1.6. Dia nak pergi tengok anda punya 2.1. Nampak? Klik je dia terus pergi. Klik je terus pergi. Jadi perlu tak dia nak buat apa? Ini yang selalu student buat kan? Scroll 2. point. scroll lah sampai sudah. Dekat Word tadi dah scroll, tambung pula lagi scroll dekat PDF ni. Kan kalau kita buat book kan dah senang. Apa? Pak book ni kan dah senang dah. Chapter 2. Nak tengok apa? 3.2. Nak pergi tengok apa lagi? References. Nak pergi tengok 3. Point. Ha, mana? Itulah sebenarnya masa anda nak save as PDF tu hidupkan saja bookmark tadi. Ada orang ter tak perasan tapi sebenarnya benda tu membantu. Okay? Boleh, boleh. Okay, kalau ada yang mungkin saya tak sempat cover ke apa dalam uh, slide yang ini dekat Dr. Zuli punya uh, dalam slide ni pun saya ada letak yang complete ada 81 page. Mungkin ada yang saya tertinggal ke tak sempat cover ke boleh refer yang ini ah uh, yang ini Dr Zuli dia dah buat hands on sub sub kategori yang ha, nampak macam ni ah uh, dia pun dah buat ada juga buat-buat macam ni kat sini ah uh, page thumbnail ni jadi kita boleh lah kalau kita nak tengok uh, macam ni nak in terms of nak create awal-awal apa lagi nak buat pagination ke mungkin ada setengah tu tapi sebenarnya kalau guna template ni tak payah pening dah pagination ke table semua dia dah siap buat dah Okay. ah uh, jadi boleh refer pada slide yang ini yang saya punya slide yang saya letak dalam ni uh, untuk modul 1. Uh, ini ni simple je tak tak banyak pun dalam 46 page saja. Tetapi saya punya advice adalah anda kena faham dulu modul 1 yang ada saya sertakan slide ni baru anda boleh pergi kalau nak nak refer modul modul yang panjang-panjang sikit modul 5 ke modul 4 ke modul 6 ke sebab kalau asas modul 1 iaitu PC setting ni pun tak settle Uh, tak boleh lah Kuara nanti terus lompat modul lompat. So kita nak belajar ni kena ada step by step Belajar dulu modul satu uh, Baru nanti kita boleh pergi Pada modul-modul uh, Yang seterusnya Okay so adalah juga Tips-tips yang ada saya share dekat dalam ni Kalau siapa nak refer Tapi sebab tu saya letakkan juga Slide yang Dr. Zuli ni supaya Kalau anda nak lebih advance Modul-modul lain Ada di dalam slide yang ada saya sertakan Di 81 page ni Okay Setakat ni okay boleh Hari ni punya modul Okay Puan Ha, uh, mungkin ada yang baru first time, baru tahu, ha, uh, tak apa. Kita belajar sama-sama. Ilmu ni kan setiap hari kita dapat ilmu yang baru. Ha, uh, yang saya cuba share ni, saya tak nak lamsam semua kompres sampai habis. Ha, uh, at least asasnya dah betul dan anda nanti gunakan. Ha, uh, sebab tu asas tadi betul. Ha, uh, Microsoft Word tak boleh pirate, tak pakai version yang jauh sangat 2010 sebab nanti dia akan efek-efek benda-benda macam tu. Ha, jadi sebenarnya siapa yang dah faham modul 1 ini anda tidak akan ada masalah Benda-benda ni lah benda-benda remeh ni Benda-benda nak betulkan table of content Kenapa page saya tak sama Kenapa table ni yang ini Dan table ni pun sama Sebenarnya bila anda gunakan saja template-template UITM ni kan Kat dalam ni kan dia dah ada table-table -tab yang telah dibuat kan Kalau kita tengok pun contoh macam ni ha, Dia dah siap table berapa-berapa ke kalau anda guna contoh macam ni table 2.6 okey kalau kita tengok nampak dia dah keluar kat sini caption for table bila anda insertkan table lain, -lain pun anda pergi saja ke bahagian list of table ulang balik macam table of content tadi right click update field update entire table nanti nombor-nombor ni semua akan auto sama macam table of content tadi Ha, ini kau buat ke ni nak buat sampai nak rajin buat manual table 1.1 Nak ikut numbering lah apa semua tak payah ha, Ikut saja template yang sedia ada Dia akan memudahkan uh, anda semua di kemudian hari Itu yang bagi narak ya tim Dr. Zuli ni buat 9 tahun dah Dia orang buat bengkel-bengkel ni apa semua Sebab tu kadang-kadang masa dulu-dulu saya join tau tem, uh, apa, Bengkel template, ha, uh, thesis formatting ni semua tapi ada juga jenis yang diajar tau. Diajar macam mana kita nak uh, faham ingat benda-benda ni semua. Eh kalau saya, saya tak ingat lah. Ada juga yang saya tersesat pergi tiba-tiba dah ajar modul 4, modul 5. Ha, uh, tak boleh juga sebab nanti awak akan pening. Tak tahu asasnya pada modul 1 tiba-tiba terjoin pula. Ha, uh, bengkel thesis formatting yang dah ajar modul 4, 5 tu uh, pun tak ber, tak boleh juga. Ha, uh, bukanlah kata tak boleh tapi nanti awak akan pening lah. Okay. Uh, dan ada juga yang saya pergi kursus-kursus free yang UITM buat tu uh, Yang saya mention dia ajar pula Dia ajar yang programming, control A, control A, itu yang kita basic tahu kan uh, Macam ni lah uh, dia ajar ni, siapa yang nak ingat? Saya pun tak ingat ni walaupun saya letak dekat dalam slide saya ni Yang ini. Uh, ni, jap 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 nak tunjukkan uh, Kita bukan programmer ni Control 5, Control Z. Control Z tu kita tahulah. Control B apa semua ni. Ha. Ada setengah yang pula mengajar Microsoft Word perlu ingat benda-benda macam ni. Ha. Tapi kita kan nak menyenangkan kehidupan student. Ha. Jadi kita highlightkan yang penting-penting saja features dia. Sekarang ni ada soalan? Okay. Uh, puan nak tanya, uh, bila saya tengok saya punya Microsoft Word tu, dia memang keluar heading yang merah tu lah. Mana heading merah mana? Mak nah, kalau yang tetap bukan heading, maknanya bila saya buka Microsoft Word tu, maknanya dia keluar yang product activation fail tu. Janganlah pakai. Ha dia tak, tak buatlah. Ha keluar pergi ke Microsoft 365 ni. as long as awak student UiTM, silalah migrate ke 365. So dia akan effect tak file-file yang dah ada dalam sebelumnya dah guna sebelum ni. Oh, tak kan bila nak main migrate ni tak adalah tak effect pun. Saya punya file elok je. Hmm. Sebab a uh, product activation fail ni ada benda-benda yang a uh, font dia macam pelik sikit. Lepas tu ada feature-features dia yang tidak a uh, support. Lepas Sebab tu dia biasanya akan lari. Ah uh, lari. Lepas tu pernah tak a uh, computer hang? Ah, ya you kena. Know. Lambat nak buka file lah. Ha, itu adalah antara tanda Tanda mereka yang menggunakan benda-benda yang pirate ni Okay. Haa tidak digalakkan lah. Haa Puan Fatihah, Puan Fatihah pun Beritahu pirate adalah benda-benda yang pirate ni dia Tidak berpanjangan. <tid> tidak stabil. Itu je. Okay Puan Fatihah Ada bagi evaluation form. Boleh letakkan evaluation form di situ. Uh, alhamdulillah lah dua belas setengah. Dua belas setengah kira ngam-ngam lah untuk modul yang saya bagi basic ini. Uh, sebenarnya kalau uh, saya memang uh, lebih prefer lah pelajar yang mungkin dah start tulis ke, yang baru nak menulis ke, orang datang ke sesi ini. Uh, supaya at least diberi pendedahan yang ilmu yang betul, cara yang betul. Uh, kita tak nak lah buat lagi benda-benda manual ni kan yang macam saya mention tadi. Pergi buat dekat mana? Highlight, like, lai ah uh, pergi tukar kat sini ataupun ada yang guna heading betul ah uh, pergi tukar kat sini ah uh, tapi lepas tu dia dah huru-hara dah bila dah masuk table dah masuk numbering uh, nak buat balik table of content ada pula tu pergi buat dekat sini ah uh, dulu saya pun aja student macam tu ya saya rasa macam ya Allah kenapa lah saya tidak dapat apa uh, tak dapat ilmu yang betul tu apa semua Uh, bila kita nak buat Kan ada orang kata Eh dalam Microsoft Word ni Boleh buat table of content lah uh, Walaupun sebenarnya dia ada Dekat part yang sini Dekat part uh, References ni uh, Memang ada uh, Memang ada Tak ada masalah pun Ada orang kan dia pakai macam ni Pergi dekat Dia buat yang baru uh, Sekejap saya buka new Nak tunjuk eh Ada orang kan buat page nak uh, Table of content ke kat tempat lain Sebab dia pakai yang ini uh, Table of content Lepas tu pakailah yang automatic table tu. Uh, okay. Tapi nanti ingat tak kita buat page number tadi kita right click tak sampai berapa second siap. Ah yang ini nanti uh, mulalah nak membuat numbering. Uh, yang pergi buat enter, enter 1.0 introduction ni. Siapa nak buat benda ni? Saya pun dulu masa zaman diploma degree buat cara macam ni pun ah, tekanlah space space bar space bar tekan titik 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 ah saya nak mengelakkan anda buat cara ni ah tak payah menyusahkan diri okey ini ni ilmu hari ni kita dapat, kita gunakan. Aa, gunakan di jalan yang betul. Kalau ada rakan-rakan yang masih buat cara manual tu, tunjukkan dia. Aa, cara yang betul. Okay. So evaluation uh, evaluation form tu semua orang dah isi. Attendance pun dah isi ke semua. Puan Naupatiah, no, Patiah, check tadi ada 17. Total ada yang dah left, -left tu tak takpelah. Dia boleh tengok nanti yang ni. Yang Okey saya stop present. Okey ada soalan ke? Nurazia binti Nasir medik ni siapa? Pesarah ya? Ke pelajar? Nanti boleh tengok video kalau tadi dah masuk setengah jalan kan? Kawan-kawan juga ni. Uh, FSK. Ah Baru enam orang je isi. Ada yang dah left tadi. Baru enam orang isi kehadiran. Puan Novatia cakap. Okey jadi harapnya uh, saya stop dulu recording nanti boleh refer pada uh, video ni nanti saya letak uh, Puan Nur Fatih akan bagi link dia bila video ni telah diupload. Terima kasih pada semua pelajar harapnya ilmu hari ini dapat di share. Uh, kita dapat ilmu ni kita share jugalah dengan orang lain uh, supaya memudahkan mereka uh, dapat juga pahala untuk akhirat nanti. Saya stop dulu recording mungkin ada yang nak tanya ke apa. Terima kasih pada student di atas masa anda hari ini walaupun ada yang bekerja sebagai frontliner, berkorban, berkhidmat demi negara semua terima kasih banyak-banyak.